Okey, sekarang aku try direct daripada fuse ni aku letak sambung ke body. So dia punya kipas tu berfungsi lah. So bermaksud kipas ni tak ada masalah. So sekarang ni ni kita tengok daripada kesan air ni. Ini kesan air radiator. Dia punya leaking ni kat bahagian tepi ni, bahagian plastik ni sambungan ke radiator. So hari ni kita buka radiator ni, kita cuci dan kita hantar repair lah. Kalau boleh repair, pasal sini mungkin ada kelonggar kat sini. Okey, jom kita sambung. Okay guys, ni radiator asal. Ini radiator baru. Yang baru ni dia tebal sikit, dia 2 layer. Yang lama ni dia single layer ni, saya tak silap lah. Okay. Harga yang baru ni tak mahal, bawah 100 je. Ini radiator yang kecil kan. Okay guys, so ni kita tinggal pasang je lah. Okay, jom.
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, Okay, ni hasil radiator yang dah siap pasang. Okay, cap ni pun aku terpaksa tukar pasal cap asal tu dia jenis R124. So seller tu pun dia tak faham. Dia kata model R124 ni ngam untuk radiator ni. So aku terpaksa beli cap baru. So sekarang aku dah pasang. Kereta dah lama parking, so aku kena charge balik aku punya bateri ni. So bateri pun dah charge, apa semua. Kita tengok aku start okey ke tak. Okay guys, bateri aku dah charge hari tu 1 hari. Makan masa dekat kedai tu, dia charge dalam RM3 je lah untuk charge bateri tu. Pasal kereta pun dah lama parking. So ni dah okey balik lah, dah pasang bateri. Okay, try start. Kat bahagian penyambung antara besi dengan plastik tu. Sebab besi bahagian atas tu dia dah pecah. So aku dah tukar bahagian tu. Aku nak pergi tukar bahagian tu, tapi kedai tu kata dia, kalau nak tukar alang-alang kan, harga pun tak ada jauh sangat dengan radiator sebiji baru. So aku dah tukar aku dah tukar radiator sebiji baru yang 2 layer punya. So hasil dia macam ni lah. Dah settle dah. So kereta aku ni dah lampau lama sangat parking. Dah lama sangat aku tak buat konten. So minta maaf lah kepada korang yang tunggu aku punya konten Satria ni. Dah lama aku tak update. So stay tune guys. Jumpa lagi aku di next video. Jangan lupa tekan button subscribe. Okay, jumpa lagi. Okay, bye.